Kwa nini kafe hii? Kwa nini naenda 60 km/h? Inapika sana. Ini kaki mui nak cukur mui nampak di sini canggih, karena bawa mui nasi di sini canggih. Hei. Bogo ya. Ini cukur muda ini nampak di canggih, mui nak mui tu kerja jangan sebab bawa mui apa? Mui bawa mui tu kerja jangan di sini. Mungu mkule, nondo wakaone kata otezi. Kwa petition. Yee, tina kwani za mungu. Siwala na
wana kompyuta hata huko ujuwezi, wana kompyuta hata nyimbo zote. Kita keluar ni jalan ni nak jadi. Jujur, ada supermarket. Ya, nak ada supermarket juga. Ini cuma buat. Oh, tiga minit. Tiga mesti weta.